bahasa kita gunakan setiap hari. Tapi, pernah tak korang perasan cara kita bercakap berubah-ubah mengikut tempat, situasi dan dengan siapa kita bercakap. Kadang-kadang, kemah habis. Kadang-kadang, selamba macam geng lama. Itu bukan sebab kita keliru. Tapi sebab satu fenomena hebat dalam dunia bahasa. Inilah yang dipanggil Dilosia. Satu bahasa, dua gaya. Kadang tinggi, kadang rendah. Tapi semuanya ada sebab. Jom kita bongkar bagaimana Dilosia ni berlaku dalam kehidupan seharian kita tanpa kita sedar. Tak pilih Nah, ikan yang mana tu? ikan si ni stop. ikan si satu. Ikan, ikan ni semua fresh yang digak. Tak gila ni. Akak yang mana? Gana no, fresh nak. No? Ni elok lagi menafas lagi juga. Um, si akak ni rasa. Ini si satu lagi. Itu je kak. Ya, ya. Kakak, aku tak kawan-kawan kak. local or import? Oh this one the local one no? oh, actually I can't eat something from local bread can you please choose the import one? Oh okay wait yeah? Alright huh, this one this one oh, can you please give me two Lovely. Thank you. kawan-kawan dah tengok kan babak yang tadi menunjukkan situasi dialosia iaitu kewujudan dua bentuk bahasa atau laras dalam komuniti yang digunakan mengikut situasi dan fungsi sosial. Di kedai Aceh, datang tersebut menggunakan dialek Kelantan sebagai bentuk komunikasi informal bersama pekerja kedai yang menandakan identiti dan keakraban tempatan. Namun, dalam persekitaran eksklusif seperti Jaya Grocer, beliau beralih kepada bahasa Inggeris sebagai simbol prestij dan status sosial. Kekaran ini menunjukkan bahawa penutup mampu menyesuaikan laras bahasa berdasarkan tempat, audiens dan imej sosial yang ingin dibina. Hai korang. Hai. Uh, saya nak bincang pasal kita punya examen sosial linguistik. Kita perlu cari artikel dan berdasarkan artikel tu kita kena kaji kajian lepas daripada artikel tersebut. Okey lah, nanti kami semua akan share lah apa yang kami jumpa dalam grup WhatsApp eh. Boleh? Hmm. Bye. Bye. 因为还没有考，不知道底。 Wei, aku pun tak faham, weh. Ya, yeah doh. Apa, -apa. apa dia cakap tu? Di glusia, di glusia. Kita ada belajar ke di Lepas tu nak cari artikel lah. Dia doh, aku tak faham. Loh dia cakap kenapa dia kalut sangat. Apa lah, nanti kita... Biar je lah, weh. Biar dia cari dulu. Ya, yeah doh. Nanti... nanti kita tengok dia cari apa. -apa. Ha, babak yang kedua pula menjelaskan konsep Dilosia dalam konteks pendidikan di mana bahasa formal digunakan dalam situasi rasmi seperti perbincangan tugasan universiti manakala bahasa tidak formal digunakan dalam kalangan rakan rapat. Ini menunjukkan bahawa masyarakat dalosi menggunakan kedua-dua laras bahasa secara sedar mengikut domain penggunaan iaitu rasmi dan tidak rasmi. Doktor, boleh saya jumpa tuan? Boleh saya Okay tuan, ni report yang tuan minta lah untuk suku tahun kedua uh, Saya dah check semua data untuk uh, data prestasi lah Bagus, tapi awak yeah. kena jaga komunikasi awak dengan pihak luar tu Nanti update dekat saya minggu depan Eh okay, kau asal ni re? Baru balik daripada bilik bos ke? Muka ke tak habis? Bila kita tak kali kau jumpa bos kan, kau tak rasa pressure Aku bila jumpa dia, rasa macam ambil ujian lisan tu tapi gaya kau tadi steady je, ayat pun padu Bila bila jumpa bos, bahasa tu kena lah aku sikit Suka lah jumpa kau Aku cakap, eh takpe, tak payah kerja, kita kerja lambat Kita kopi dulu Ha, babak terakhir pula mengukuhkan lagi fenomena dilusia apabila Syah memilih bahasa korporat dan formal semasa berada dalam situasi rasmi dan hierarki. Seperti perbincangan bersama majikan, Walau bagaimanapun dalam suasana santai bersama rakan sekerja beliau menggunakan gaya bahasa tidak formal yang lebih bersahaja. Ini membuktikan bahawa dalam masyarakat dialektik bahasa digunakan secara berlapis berdasarkan fungsi dan penutur memainkan peranan penting dalam menyesuaikan kod komunikasi dengan konteks. Ha, itulah Dialusia. Semua dah fahamkan? Setiap babak dituturkan dengan gaya bahasa berdasarkan situasi dan audiens, bahasa tinggi dan rendah, satu bahasa dua gaya.